اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعض. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واهل لقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. شكر لبنجتك كان Allah الله سبحانه وتعالى. kerana dengan limpah kurnianya juga dipertemukan kita lagi dengan bulan Ramadan, bulan yang mulia dan penuh keberkatan. InsyaAllah dalam irsyad hukum kali ini, saya akan membawa satu tajuk mengenai pemeriksaan pepsmia ketika berpuasa. Muslimin muslimat yang saya hormati, kanser cervix merupakan salah satu jenis kanser yang membimbangkan kaum perempuan kerana ia boleh menyebabkan kematian. Cervix ialah pangkal rahim yang menghubungkan rahim dengan faraj. Kanser cervix berlaku apabila terjadi pertumbuhan sel kanser yang tidak terkawal pada bahagian pangkal rahim. Kanser cervix ini boleh dielakkan atau boleh dikawal dengan melakukan pemeriksaan awal. Antara pemeriksaan awal yang boleh dilakukan ialah Pemeriksaan Pap smear atau disebut juga sebagai Papinocolou examination. Pemeriksaan ini dilakukan dengan mengambil contoh sel dari cervix untuk penganalisaan. Ketika melakukan pemeriksaan Pap smear, doktor atau jururawat akan memasukkan speculum iaitu alat yang berbentuk muncung itik bagi memudahkan doktor atau memudahkan jururawat untuk membuka leher rahim dan melihat bahagian dalam faraj, cervix dan kawasan sekelilingnya serta mengambil sampel sel dan lendir menggunakan barus cervix yang dipanggil cytobrush atau menggunakan wooden spatula. Oleh kerana alat-alat pemeriksaan dimasukkan ke dalam faraj sehingga keseluruhan cervix, timbul persoalan Timbul persoalan adakah jika pemeriksaan pepsia itu dilakukan ketika sedang berpuasa akan membatalkan puasa te perempuan tersebut. Muslimin muslimat yang saya hormati. Imam nawawi rahimahullah dalam kitab Raudhatat Talibin ada menyebut katanya antara perkara-perkara yang membatalkan puasa ialah masuk sesuatu ke dalam rongganya yakni rongga orang yang berpuasa. Dan mereka, yakni para ulama syafi'i, telah menetapkan sesuatu yang masuk, yang membatalkan puasa adalah dengan a'in, yakni benda yang sampai, yakni masuk dari zahir hingga ke batin, yakni rongga pada lubang yang terbuka dengan sengaja, serta seseorang itu ingat bahawa dia sedang berpuasa. Maksud sesuatu sebagaimana yang disebut tadi, ialah apa jua benda, sama ada ia sesuatu yang boleh dimakan sekalipun sedikit seperti biji lengak ataupun sesuatu yang tidak boleh dimakan seperti batu. Manakala rasa, bau, uap dan asap tidak termasuk dalam kategori benda yang dimaksudkan yang boleh membatalkan puasa. Jadi apakah pula maksud rongga sebagaimana yang disebutkan tadi? Maksud rongga ialah apa jua yang dinamakan sebagai rongga, yakni jawf. Tidak kira sama ada ia mempunyai fungsi untuk memproses makanan atau ubat, ataupun tidak, iaitulah rongga otak dan ditengkorokkan hingga ke rongga perut dan rongga usus. Termasuk juga dalam maksud rongga, ialah batin telinga, pundi-pundi kencing, lubang tempat keluar air kencing lelaki dan lubang tempat keluar air susu. Kemudian, apa pula maksud lubang yang terbuka? Maksud lubang yang terbuka pula ialah tempat masuk atau keluar sesuatu. Sama ada lubang itu wujud sejak lahir seperti mulut, hidung, telinga, kubul dan dubur lelaki maupun perempuan ataupun lubang yang baru wujud seperti luka. Walau bagaimanapun, Sesuatu yang masuk melalui lubang terbuka disebabkan luka maka hukum batal atau tidaknya puasa adalah tertakluk kepada sampai mana sesuatu itu masuk dan di mana tempat lubang itu berada sama ada luka pada anggota yang mempunyai rongga ataupun tidak. Ini kerana tempat kedudukan luka itu berada mempengaruhi hukum batal atau tidaknya puasa seseorang itu apabila dia menyapukan ubat padanya lalu sampai ke rongganya. Muslimin muslimat yang saya hormati. Mengenai faraj pula. Faraj termasuk bahagian anggota badan yang dikira sebagai lubang yang terbuka sebagaimana dijelaskan sebelumnya. Asy-Syaikh Al-Khatib Asy-Syarbini rahimahullah dalam kitab Mughni al-Muhtaj ada menyebutkan Mengenai perbuatan memasukkan sesuatu ke dalam faraj membatalkan puasa katanya dan hendaklah berhati-hati ketika istinja jika dia memasukkan hujung jarinya ke duburnya batal puasanya dan begitu juga hukum faraj perempuan Perbuatan memasukkan sesuatu ke dalam faraj yang menyebabkan batal puasa perempuan itu ialah Apabila sesuatu itu masuk ke had batin faraj sekiranya sekiranya ia hanya berada di had zahir faraj maka ia tidak membatalkan puasanya Baiklah apa dia had zahir faraj dan apa dia had batin faraj itu Muslimin muslimat yang saya hormati had zahir faraj ialah bahagian yang nampak apabila perempuan duduk mencangkung ketika qadha hajat Manakala bahagian yang tidak nampak pula adalah dikira batin faraj. Dalam kitab Al-Majmu' Syara' Al-Muhazzab ada disebut mengenai had zahir faraj iaitu berkata ashabuna yakni para ulama Asy-Syafi'i dan hendaklah bagi perempuan yang berpuasa untuk tidak berlebih-lebihan dengan memasukkan jarinya ketika beristinja. Mereka berkata, Maka bahagian yang zahir dari farajnya ialah apabila dia duduk mencangkung untuk qadah hajat adalah dihukumkan haj zahir. Maka wajib baginya membersihkannya iaitu haj zahir faraj dan tidak melebihinya. Sekiranya dia melebihinya dengan memasukkan jarinya lebih dari itu, batal puasanya. Oleh itu, melakukan pemeriksaan pepsmia termasuk lain-lain pemeriksaan cervix yang perlu memasukkan alat-alat pemeriksaan ke dalam faraj seperti vaginal examination untuk memeriksa cervix dan kawasan di dalamnya dan transvaginal ultrasound yang perlu memasukkan alat ultrasonografi USG dalam faraj untuk memeriksa organ reproduktif dalaman perempuan adalah semuanya membatalkan puasa jika dilakukan dengan sengaja serta tahu dia sedang berpuasa. Demikianlah penjelasan mengenai dengan hukum melakukan pepsmia ketika berpuasa. Mudah-mudahan apa yang disampaikan memberi manfaat kepada kita semua. Saya sudahi dengan aku luka oleh Hada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا